Ini Nabi, bukan Nabi diutuskan. Ini Nabi dalam bahasa Korea bermaksud butterfly. Butterfly ni seekor kucing jantan. Dia duduk di tengah hutan menunggu tuan dia. Tapi tuan dia dah tak ada. Dia ditinggalkan di sini dan sejak hari tu dia terus menunggu. Dia menunggu di tempat yang sama setiap hari, setiap malam. Butterfly tak pernah berganjak. Dia yakin tuan dia akan datang balik untuk ambil dia. Tapi harapan itu semakin lama semakin jauh. Pendaki-pendaki yang lalu lalang selalu nampak dia. Setiap kali mereka datang, mereka bawakan makanan. Tapi bila mereka cuba nak bawa dia keluar dari hutan, Butterfly tak nak. Dia nak duduk di situ terus menunggu. Pendaki-pendaki mula pelik, kenapa dia ni gendut sangat? Dia sentiasa lapar tapi perut dia besar. Sehinggalah seorang doktor haiwan datang. Dia periksa, rupanya Butterfly makan semua makanan yang orang bagi sebab dia takut. Takut tak ada makanan lagi. Takut keseorangan lagi. Dia cuba simpan bekal dalam perutnya kerana dia sudah tahu apa itu rasa lapar, rasa ditinggalkan, rasa dilupakan. Sekarang Butterfly dah ditempatkan di pusat pelindungan haiwan.